Assalamualaikum, my name is Muhammad Khairi Islam Muhammad Zuki. Name analyst is number 6, clock in for ITT 440 at 7:48 a.m. on 12 January 2021. Good morning, my name is Nur Azmina binti Kamarul Azim, number 26 on the list. Clock in for class ITT 440, today is 12 January 2021 and right now is 7:49 a.m. Clock in ITT 0 on 7:51 on 12 January. Number on attendance list is 23. Assalamualaikum, my name is Farhan Azuddin. Clock in ITT 440 at 7:53 a.m. as of 12 January. My attendance list is number 3. Thank you. Assalamualaikum, Hamil Muhammad Farhan Shah bin Ahmad Rusli. Clock in ITT 440 pukul 7:54. Tarikh 12 Januari. Attendance nombor 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad David Jumata. Clock in for ITT 440 at 7:56 a.m. And today's date is 12 January 2021. And my name number 8 on the list. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mu'afan bin Kamaruddin. Clock in for ITT 440 at 7:57, 12 January 2021, number 12 at attendance list. Clock out at 7:58 a.m. My name is Rashid. Assalamualaikum, my name is Muhammad Azmaika bin Karnizam, number 18 in the list. Clock in ITT 440 at 7:58 a.m. on 12 January 2021. Hi, Assalamualaikum. My name is Muhammad Azmin bin Bakar. Clock in for ITT 440 at 8 a.m. at 10 January 2021, number 15 on the name list. Hello, Assalamualaikum. My name is Muhammad Fahidin bin Razak. Clock in for ITT 440 at 8 a.m. on 12 January 2021. And my attendance list number is on number 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Iqbal Maududillah bin Mat Sabri. Clock in for ITT 440 at 8 a.m. On 12 of January 2021. My name in the list is 20. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aridin bin Mat Sabri. 0060076601, number 40 in the list. Clock in pada pukul 8.01 minit, bertarikh 12/1/2021. Hai, Assalamualaikum, very good morning. My name is Muhammad Luqman Hakim bin Muhammad Nasir. Clock in for code ITT 440 at 8:03 a.m. on 12 January 2021. My number is number 7. Good morning, sir. Assalamualaikum, my name is Muhammad Dan Shafiq bin Muhammad Farid. Clock in for ITT 440 plus at 8:05 a.m. on 12 of January 2021. And I'm number 16 on the list. Assalamualaikum, my name is Muhammad Zubina. Clock in for ITT 440 at 8:05 a.m. It is January, my name is number 11. Assalamualaikum and a very good morning. My name is Surah Azim with Timnas ID, number 28, Lieutenant List. Clock in for class ITT 440 at 8:05 a.m. on 12 January 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Afiq Gembir Ahmad Zawi. Clock in for ITT 440 at 8:07 a.m. I'm number 13 on attendance list. Good morning, I am Wilma Ana Joseph, number 29 in the attendance list. Clock in for ITT 440 at 8 a.m. Today is 12th of January. Assalamualaikum, my name is Noor Nadira Minta Rosli. Clock in for ITT 440 at 8:08 a.m. Today, 12 January 2021. Number 25 in attendance list. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Clock in ITT 440 8 a.m. My name is Nurilai Bedik Malajis and I'm number 27 in the attendance list. Assalamualaikum, clock in ITT 440 at 7:49 p.m. 12 January 2021. My name is Muhammad Muhammad bin Mahazi and I'm number 10 in the list. Thank you.
Assalamualaikum, my name is Muhammad Rashwa Liman Ramadhani and I clock in for subject ITT 440 at 8:30 AM. My name on this is number 9. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina ibn mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamu alaikum and very good morning. Assalamualaikum, sir. Morning, sir. Morning. So, how are you today? Ini tak boleh lama-lama kamu nak kena tekan e-voting kan? Yes, sir. Ini saya. Ini e-voting kan? Dah start pukul 8 tadi. Okay. So, jangan lupa masuk e-voting tu. Pilih 2 orang je kan? Kan? Yes, sir. 2 orang. Pilih siapa tu? Pilih saya. Dah agak dah. Jangan lupa pilih siapa? Pilih Lokman. Pilih Lokman. Pilih Lokman. Okay. Okay, so saya nak bincang final assessment next week ataupun assessment 4. Okay, next week petang kamu ada kelas kan? Ada, sir. Okay, so kalau kata kamu malam tu boleh, bagi tahu saya dekat Telegram tau. Kita nak buat serentak dengan CS245. Kalau tak boleh, kita stick hari kelas lah, hari ni lah. Hari apa ni? Hari Selasa 8.10. Kamu punya ni. Dia punya, sekejap saya tunjuk AIMS. Markah dia 30 tau. Nampak kan? Nampak kan skrin kan? Nampak, sir. Alright. So, nampak. Okay. So, saya ambil dekat part quiz, test 1 dengan test 2. So, kita combine semua untuk assessment 4 next week. So, saya akan buat bagi 3 part lah. Part A, part B, part C. Okay, part A nanti part A katakanlah ada 30 soalan. Bukan 30 markah. So 30 markah tu dia akan jadi 10 markah lah. Kan, part B 30 juga. So 30 akan jadi apa nama 10 jugalah. Part C pun 30. Kan. So yang ni soalan subjektif. Soalan kamu tengok EQPS. Saya ada download. Okay. EQPS. Mana saya download lah. ITT. Ada tak? Tak ada. Sekejap saya tutup dulu nak cari. Habis semua nampak saya punya Korea lah apa semua nampak kan. Mana tu mana ni? Sekejap, okey. Okey, sekejap lah. Okey, share screen.
Okey. Okey, nampak kan QPR kan? Nampak tak? Nampak, sir. Alright, so saya ambil salah satulah. Mana? Okey, berpatutlah saya tak save. Saya buka macam tu je. Saya save lah. Next time, download. Cari tak jumpa. Okay, so kalau final exam, dia tak ada part A, part B, part C. Tapi dia macam ni lah. Soalan dia lebih kurang macam ni lah. Kan? So, question 1 ada berapa soalan, berapa markah? Ada 14 markah, nampak yang tu? Nampak. So, maksudnya 14. So, katakanlah 14, 16. So, 30 kan? So, saya buat dalam satu part. Macam tu lah. Part A. Katakanlah itu, saya akan cukupkan 30-30 lah. Kan, katakanlah soalan programming, belakang sekali. Contoh, ha. Question 6 kan, Mbak? Berapa markah? 30. Ah, 30. Itu dalam satu part. Kata ni part C lah sekali kan, atau part B. Saya cari lagi 30. Macam ni dah 15 kan? 15, cari lagi 15. Dua soalan dapat 15. So 30, ha, macam tu lah. So macam ni dia tak dapat. Tapi kita boleh tengok lah dia punya markah dia. Memang satu part tu, memang satu question tu memang banyak markah kan. Berbelas. Soalan dia macam ni lah. Tapi part A, kalau saya rasa saya nak buat objektif, saya buat objektif lah. Kan, objektif. So maksudnya saya Aika macam ni lah, tak pernah lagi buat objektif. Tapi kalau saya nak buat objektif, saya buat lah. Tengok saya rajin tak rajin. Kalau tak rajin macam ni lah. Kalau tak rajin macam ni lah, soalan sikit je. Sebab objektif ni dia kena rajin baru boleh buat soalan objektif kan. Nak kena buat soalan, nak kena buat jawapan pula kan. Kalau tak rajin macam ni lah, buat soalan je lah. Kamu cari jawapan. Kan? Senang. Kalau objektif saya kena cari soalan, saya kena cari jawapan. Saya kena cari jawapan yang betul, jawapan yang salah. Ha, kena dua-dua kena. Right. Objektif senang sikit kamu kan? At least kamu boleh tembak kan? Betul, okay. Sir. So, kawan kita seorang admitted to what COVID-19 punya isu. Kalau kata saya bagi set soalan yang sama kat dia, korang boleh bocor, kamu boleh skorkan soalan tak? Maksudnya jangan bocorkan soalan kat dia. Oh, faham. Boleh ke tak? InsyaAllah. Kamu nanti kamu apa nama, capture screen. Dia boleh tengoklah soalan apa kan. Sebab dia tak boleh ambil minggu depan. Kalau nak ambil kemudian, nanti kamu masalah dengan dah start final exam kan minggu lepas tu kan? Ya, betul. Boleh ya? Yang lain semua okey. Kalau tak okey, bagi tahu dekat Telegram. Sebab kita belum confirm lagi kan. Ha, sebab saya nak kena confirm dua-dua kelas. Kan sama ada buat pagi kelas kamu ataupun buat malam kan. Kalau kata dapat setuju. Malam ataupun, bila? Malam hari Selasa juga. Selasa juga. Kalau kata, oh tak boleh lah sebab malam susah lah. Ha. So kita tak payah buat lah malam. Kan? Alright. Mana? Okay. Tu satu. So clear soalan dengan apa nama? Contoh soalan dengan pemakahan lah. Kita buat untuk next week. Okay. Ada apa soalan? Tak ada, kamu boleh mengundi lah ni. So. Reply. Asal reply jadi lambat kan? Nak tanya seguna platform apa untuk question, saya akan pakai Moodle.
Nanti saya akan create username password untuk kamu untuk pakai Moodle. Saya tak pakai team sebab apa? Boleh kot saya try pakai team. Team ni boleh buat soalan kan? Tak pasti rasa. Nanti saya tengok kalau team boleh buat soalan, saya buat soalan lah. Kalau muda dia boleh kira apa nama. Nanti saya buat lah. Nanti saya decide lah pakai muda ataupun ni. Hari Khamis saya beritahu balik. Boleh? Boleh, sir. Alright. So, itu saja. Ada lagi soalan? Tak ada. Tak ada. Selamat mengundi. So, kita tangguh kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah tabarak. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sama-sama. Terima kasih semua. Sama-sama. Bye, sir. Okay, assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat mengundi, selamat mengundi. Jangan lupa mengundi ya. Pilih Lokman lah. Yes, alright.